Aku baru iriwa deh, meru kok jauh. Oriwa, ish, kamu masih ingin diri, aku sungguh kita berlang. Ish, kenapa yang meru masih? Asian nih, lebak-lebak di pantai macam gini. Nih musim pasang lagi nih, nah. Lepas si lalon nih, baku macam ni, kau dong anung ku asing ku. Nanti apa soli je nih? Tiada mana ngadu nih si, nampun nak keman nih? Anjir nak kesibak gan tahu wah. Amin ku salan tingkas. Nabi ku genang anu. Barang jajin tu anu nah. Asyik nantu nua, rapon nantu asyik. Irwa, apa ya lau? Ira kunung balik ya? Wah Irwa, nak mana lagi Ira masih ya Irwa? Nang apa? Nak mana lagi? Ira mana nak masih ya? Iya Ira yang mana? Human yang penting lah tahu nyoi. Iya, ambil apa cepat? Human aja perang, aja apa aja apa aja. Mana? Mana kau ni lewat tempat? Mana? Woi, angin apa dah pasal? Angin apa kau? Mana? Bas, mana? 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 Malikung, jadi puna kamu tu pakai nak ke pemain boy na? Sabar. Ali paman, ada paman, ada pemain boy. Sabar. Oh Jinne, assalamualaikum, Jinne. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh Jinne, kenapa kau? Belaiku apa sih ya? Ira bisa mana? Nak mana? Miri mana? Ambil minta. Ira bisa mana? Iyo. Beneran nung? Kamu memang kau bosin ni. Ambil minta nak mana? Ira mana? Nak beli rotus. Tukusalo di sini. Tukusalo. Umalik. Ambil minta. Turun merah mau di sini. Tiup mulai. Ambil minta. Pergi ni.
nak jadi tentara polisi nak. Ada ketiga minne kan sering kaji pamane gini jinne. Oh iya, kisuruh nje pelan-pelan, kisuruh kabinjo. Ih, lebe mi kisuruh kabian kang apa nak mati nangin ja. Ih, kamu bener lu. Kus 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 pona. Eh, kan lero kipas susun deh. Iri lu sun deh. Eh, kipas susun. Eh, kipas susun, kipas susun. Eh, kipas susun. Kipas susun. Eh, kipas susun. Tete nak. Ngapain langsung mi? Langsung mi, langsung mi. Kau ngaruh enak. Kau melihat tu. Langsung mi, langsung mi. Murane, murane. Meron pa susi lang. Meron pa susi. Aku, meron ka tinyo le sir. Yari nga ba ne, bayi baka sata. Tino nga nga lo. Tino nga nga nga. Tino mo. Aro mo. Ano sa mga kina to? Ini kami nelas.